Pangkalan Udara Butterworth Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM masih relevan dan akan terus dikekalkan. Panglima Tentera Udara Jeneral Tan Sri Afendi Buang memberi jaminan pangkalan udara itu tidak mempunyai sebarang isu berbangkit berkaitan soal keselamatan sebagai sebuah pangkalan udara. Kenyataan itu bagi menafikan ura-ura pangkalan TUDM Butterworth yang terletak di Teluk Air Tawar itu akan dipindahkan ke satu kawasan lain bagi memberi laluan kepada projek pembangunan semula kawasan tersebut. Pangkalan udara Butterworth ni akan masih berada di sini selama mungkin, ya, selama kita perlukan dia di sini. Ya, masih relevan. Ini keselamatan dan segi masih relevan. Masih relevan, kan? Kita apa yang kita lihat di sini, kita tahu kan bahawa kawasan keliling ni tak ada isu. Aircraft boleh membuat operasi dengan selamatnya tanpa memberi ancaman safety, ya, ataupun safety issues kepada masyarakat ataupun kawasan setempat. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis merasmikan Hari Terbuka TUDM yang diadakan di pangkalan TUDM Butterworth yang dirasmikan oleh Timbalan Menteri Pertahanan iaitu Senator Liu Chin Tong di Pulau Pinang hari ini. Sebelum ini, media melaporkan cadangan penempatan semula dan pembinaan semula pangkalan TUDM Butterworth ke kawasan Arah Kuda, Tasik Glugor akan dikendalikan oleh beberapa pihak. Cadangan itu bagaimanapun mendapat bantahan pelbagai pihak termasuk penduduk di sekitar kawasan itu.